7 cedera parah dalam satu kejadian bas terbalik di kilometer 31 Lebuh Raya Karak petang tadi. Kemalangan dikatakan berpunca daripada hujan lebat. Sewaktu saya turun sini tu hujan lebat. Tapi bila langgar lompat air, bas terbuang. Tak dapat dikawal. Cedera lah. Sekarang dah dihantar ke rumah sakit. Kejadian berlaku kira-kira jam 4.30 petang tadi. Ketika kejadian, bas dalam perjalanan dari Genting Highland menghala ke Batu Pahat, Johor, membawa 25 penumpang terdiri daripada warga tempatan dan asing. Selain 7 yang parah, 18 lagi penumpang cedera ringan. Kesemua mangsa dihantar ke Hospital Selayang bagi mendapatkan rawatan. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan.